Terima kasih.
Thank you.
display della Bagno, sarebbe il tè. Ma basta la mia. Oh, yeah, è buono. Ah! Yang tu, kau nak apa tu, kau buka berapa lah. Yang tu pun betul lah kita. Kalau kita ni rasa, betul.
Lagi dua pun dia ada. Sama juga. Ya, memang dia lah. Isha sayang.